Sistem raja berperlembagaan adalah tonggak kedaulatan negara, sentiasa menjadi payung kesejahteraan kepada semua rakyat jelata. Dengan penuh rasa cinta taat setia, sebagai rakyat tuanku yang bersatu hati, marilah kita bersama-sama menyemarakkan jiwa, menjunjung tinggi institusi diraja serta mempertahankan kemerdekaan yang telah diwariskan oleh para pejuang terdahulu. Merdeka! Merdeka! Kesetiaan kepada raja dan negara bukan sekadar ungkapan di bibir, tetapi diterjemahkan melalui tindakan, perpaduan, disiplin serta semangat cintakan negara. Inilah asas kekuatan yang menjadikan Malaysia terus aman, makmur dan dihormati di persada dunia. Dianjurkan Pejabat Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak, Dewan Negara Perak, Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Perak dengan kelolaan Jabatan Pendidikan Negeri Perak serta mendapat pembiayaan bersama daripada Kerajaan Negeri Perak dan Bank Simpanan Nasional. Demi menghayati semangat 7 wasiat Raja Melayu, kami bawakan kepada anda program Menyemai Semangat Kesetiaan kepada Raja dan Negara sempena sambutan Bulan Kemerdekaan Peringkat Negeri Perak 2026. Program saban tahun yang mendapat sambutan luar biasa mencatat penyertaan yang menyeluruh sejak tahun 2015 sehingga ke tahun ini daripada warga pendidikan Negeri Perak. Dengan bangganya, kami menampilkan 8 acara pertandingan yang dijalankan. Pertandingan pidato, pertandingan menulis esei, pertandingan mengarang sajak, pertandingan bicara berirama, pertandingan choral speaking, pertandingan choir, pertandingan melukis karikatur, dan pertandingan melukis poster. Bersaing hebat dalam mengungguli prestis diraja dengan menyerlahkan kesepaduan usaha, menjana artikulasi minda dan bersemangat untuk berjaya. Bersama kita menyemai semangat kesetiaan kepada raja dan negara. Bersama kita memelihara kerukunan tanah air untuk negeri Perak yang berdaulat, aman, maju dan sejahtera. Majlis penyampaian hadiah program Menyemai Semangat Kesetiaan kepada Raja dan Negara sempena sambutan Bulan Kemerdekaan Peringkat Negeri Perak 2026. Menjunjung kasih Daulat Tuanku.